kita maklum pada 13 Disember yang lalu, pihak polis ada membuat pernyataan seperti yang dilaporkan oleh pihak media bahawa dalam siasatan aduan saudara Yusof Rauda ni, mereka mungkin akan menggunakan kenyataan ataupun sistem poligraf. Dan pada hari semalam, bagi pihak Yusof Rauda, saya telah pun memaklumkan bahawa beliau bersedia untuk hadir pada bila-bila masa apabila pihak polis memerlukan untuk melakukan ujian poligraf tersebut. Pada hari ini, jam 3 petang, pihak polis telah pun meminta saudara Yusof Rauda hadir pada hari ini pada jam 3 petang, dan kami telah hadir di sini sejak 3 petang. Dan sukacita dimaklumkan bahawa ujian poligraf telah pun dilakukan terhadap Yusof Rauda mulai pada jam lebih kurang 4.30 petang hingga 8.30 malam. Ya? Butiran-butiran lanjut semua adalah bersama dengan pakar-pakar yang mengendalikan ujian tersebut, dan saya percaya laporan tersebut akan dimajukan kepada pihak siasatan. Dan butir-butir lanjut bolehlah anda perolehi daripada pihak polis sekiranya mereka ingin maklumkan. As far as we are concerned, tujuan Yusof Rauda hadir adalah untuk bekerjasama secara telus dan bersungguh-sungguh supaya pihak polis dapat membuat suatu siasatan lengkap. Dan pemberian ujian poligraf ni bagi Yusof Rauda adalah salah satu perkara yang beliau ingin lakukan supaya ketelusan dan kejujuran serta keikhlasan aduan maupun siasatan dapat diselesaikan. Tapi memandangkan mana-mana kenyataan yang diberi sama ada di bawah Seksyen 112 seperti yang anda semua sedia maklum, ataupun ujian poligraf ini adalah butiran dalam siasatan polis. So it is part of the IP. So it is not for us to give comments. Kita tidak boleh memberi apa-apa komen berkaitan dengan hasil ataupun ketiadaan hasil atau segala. So the best is to check atau semak dengan pihak polis. Betul. Itu pun kena ditanya kepada pihak pakar, sebab kita ni bukan pakar poligraf. Dan saya percaya daripada jam 3 sampai jam pukul 4.30, pihak pakar yang hadir daripada unit polis tertentu telah pun membuat persediaan mesin poligraf tersebut sebelum Yusof dipanggil ke bilik yang khas mulai pada 4.30. So the rest details tu sebaiknya adalah kita tinggalkan kepada pihak pakar untuk memberi jawapannya. Betul. Berapa orang pakar yang mengendalikan ujian tu, dan ada tak Datuk bersama sewaktu ujian dilayangkan? Soalan yang baik. Yang berada di dalam bilik tersebut untuk poligraf adalah seramai 4 orang, iaitu 3 orang pakar ataupun pihak yang terlatih dalam menjalankan dan melaksanakan ujian poligraf, dan seorang lagi adalah Yusof Rauda. Saya bersama dengan pegawai penyiasat berada di luar. Kami tidak boleh masuk dalam urusan tersebut seperti mana semasa beliau memberi kenyataan pada 9 hari bulan 12 yang lalu. Tok, polis ada beritahu tak ada tak hasil poligraf ni akan dikongsi bersama kepada peguam as a wakil? Pihak polis tidak perlu memberitahu perkara tersebut lagi, sebab pihak polis perlu menyelesaikan dengan pihak unit ini. Pihak unit ini akan memajukan laporan kepada mereka, dan kalau mereka percaya mereka ingin berkongsi dengan mana-mana pihak, sama ada dengan pihak kami maupun dengan pihak awam, maka itu adalah budi bicara mutlak pihak polis. Datuk, the police said that there will be a second test conducted? No, as far as it is now, there is no information about how many tests to be conducted. But all the required tests to be conducted for a polygraph test was done today to make it conclusive in the sense of one round being finished. If there's any more, it's entirely up to the police. So Yusof Rauda will await any further requests by the police with regards to any further investigation, and he will of course, as far as possible, will cooperate fullest so that this investigation can be concluded properly, justly, to reach a conclusion. Datuk rasa ada tak Anwar juga perlu menjalani ujian poligraf ni? Baik, perkara ini nombor satu adalah terserah kepada dua pihak. Pihak pertama adalah pihak siasatan. Bergantung kepada mereka.
sama ada mereka percaya perlu atau tidak memanggil sesiapa sahaja yang lain untuk memberi ujian poligraf. Yang keduanya juga adalah terserah kepada pihak individu terpapik. Saya percaya tahap ini Yusof Rauda dan saya sebagai peguam tidak ingin memberi komen tentang perkara tersebut. Okey. Okay. Yusof, apa soalan mereka tanya? Kira-kira. I'm sorry. We cannot answer those because we cannot divulge the nature of the questions. Mm-hmm. I mean, he cannot, it's not even divulged to me, cannot divulge the nature of the answers. That is part of the investigation. We must respect the investigation. Otherwise, it becomes an investigation which is already opened up to the public. It is not an investigation. So, Datuk, itu ujian, report ujian ini dijangka bila boleh siap? Saya tidak pasti. Sebab bagi saya, bidang poligraf adalah bidang pengkhususan pakar-pakar. It's up to them, if they have prepared the report, mungkin esok, mungkin lusa akan dihantar kepada pihak siasatan yang berkaitan. Then, we of course will find out whether they have received or not. That's all. But whether they can divulge the information to the public, that's for them to inform the public. Tapi bagi Datuk dan Yusof sendiri, berpuas hatilah dengan ujian yang dibuat tadi? Lebih daripada berpuas hati. Okay. Thank you, Datuk.